dia stroke terlantar. Tahu lah dia mula-mula kena dia terus tiba-tiba pingsan tak ingat apa-apa. Sampailah sekarang doktor cakap stroke lah, stroke terlantar yang melibatkan otak dia yang tak boleh berfungsi dengan untuk bercakap, makan, minum semua tak boleh. Dia tak makan, dia cuma bergantung dekat susu tu 24 jam. Guna tiup dia, melalui hidung. Yang mak ni memang punya sorang-sorang di ketunggal kan, ayah dah meninggal. Jaga makcik, lepas tu dua orang anak. Kalau rekod dalam sebulan tu dah 400 ke 400 setengah macam tu je. Lepas tu musim hujan, sini dah derek je hujan, tak dapat noreh. Hari tu jual satu tujuh macam tu je. Kampung ni tak ada air. Lepas tu dah rosak dah lama. Sampai ni tak adalah air, kena guna kodul air. Kodul air kan biasalah main 200 macam tu lah. Kodul dekat Law Design tu, hantar air kat rumah. 200 lah. Sekali hantar tu 200. Dia bawa dua tangki tu terus dalam lori dia. Kalau tak order tak ada air. Agak mencabar lah yang makcik ni sebab dia kena terlantar. Lepas tu, dia lah tukar. Mentos dia nak bagi susu tu 3 jam sekali. Lepas tu, bayangkan sehari dia sudah terkeluar, kita kena sedut. Yang tu lah, dia agak mencabar tapi kena, tu lah kena kuat juga hati sebab bukan kesian kat dia. Kalau ikutkan memang ada perasaan lah, Lula nak mohon bantuan kan. Tapi dengan keadaan macam ni terpaksa lah. Kasih banyak-banyak lah atas bantuan.